Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua warga maya yang dikasihi sekalian. Okey, hari ini kita berjumpa dalam siri ulang kaji sejarah berfokus SPM Petalin Utama. Okey, saya Cikgu Afif daripada SMK Ketled akan membuat perkongsian dengan anak-anak semua bagi persediaan menghadapi peperiksaan tak lama lagi. Untuk makluman semua, program USB pertama ini merupakan usaha sama antara jurulatih utama daerah mata pelajaran sejarah dan unit sains sosial sektor pembelajaran PPD Petaling Utama yang diterajui oleh Puan Nurin binti Zakaria selaku timbalan PPD sektor pembelajaran. Ucapan terima kasih juga cikgu saya ucapkan kepada pengetua iaitu aa, Dr Margaret Ling kerana memberi keizinan untuk aa, saya melibatkan diri dalam program yang bermanfaat ini. Baiklah, tanpa kita membuang masa, kita mulakan sesi perkongsian pada hari ini. Okey, seperti yang aa, pelajar lihat di skrin aa, di sebelah cikgu ini Tajuk kita pada hari ini ialah berkenaan dengan konflik dunia dan pendudukan Jepun di negara kita. Jadi kalau pelajar lihat, ya, tajuk ini berkenaan dengan peran, ya. Kalau pelajar lihat aa, dalam bab tiga ini dia ada menyentuh dua peran, ya, iaitu peran dunia pertama dan juga peran dunia kedua. Jadi fokus untuk hari ini kita lebih memberi tumpuan kepada peran di Asia Pasifik eh, yang mana secara tidak langsung dia melibatkan negara kita eh, iaitu Tanah Melayu. Okey. Jadi kalau pelajar lihat di skrin ini untuk pendudukan Jepun di negara kita ini terdapat enam subtopik yang berkaitan. Okey. Ha, jadi kalau pelajar lihat untuk hari ini kita lebih memberi penekanan kepada subtopik yang kelima dalam bab 3. Apa ia? Eh, iaitu faktor kedatangan Jepun ke negara kita. Okey, yang inilah kita akan cuba lihat sama-sama pada hari ini. Okey, tanpa buang masa kita terus ke slide seterusnya. Okey, di sini pelajar boleh lihat eh cikgu ada paparkan gambar. Okey, ha. kalau pelajar lihat di uh, gambar yang cikgu paparkan ini, okey pelajar dah dapat gambaran awal apa yang bakal kita bincangkan eh. Ha. Di sini ada tiga gambar eh. yang pertamanya berkaitan dengan propaganda. Okey, yang kedua berkaitan dengan perjuangan tanah air kita eh Lieutenant Adnan Okey, dan yang ketiga tu kalau pelajar perhatikan, eh, ia adalah berkaitan dengan pembentukan pentadbiran Jepun di negara kita selepas mereka berjaya menakluki negara kita. Jadi untuk menguasai tajuk ini, cikgu menggunakan pendekatan 1H5W. Apa dia? How? why when where who okey jadi dengan uh, pendekatan ini eh, cikgu harap pelajar lebih faham tentang subtopik 3.5 iaitu faktor kedatangan Jepun ke negara kita okey jadi yang pertama eh kita guna apa okey okey jadi apa maksudnya ia berkaitan dengan pendudukan Jepun di negara kita eh pendudukan ini berlaku apabila kita lihat Jepun eh, dia telah muncul sebagai satu kuasa imperialis eh di rantau Asia Tenggara eh jadi uh, di sini dia uh, telah melakukan perluasan kuasa eh okay. dan siapa yang memimpin serangan ke atas negara kita jadi pelajar boleh tengok eh, ianya digerakkan oleh General Tomoyuki Yamashita iaitu aa, kepimpinan tentera darat ke-25 Jepun. Okey. Okey, seterusnya kelas. Okey, kita boleh lihat di mana? Aa, maknanya kat mana berlaku ni pendudukan Jepun. Okey, kita dah jelas di mana? Maknanya di Tanah Melayu, Sarawak dan Sabah. Simple kan? Aa, macam tu. Okey, seterusnya, okey kita tengok pula bila eh bila peristiwa ini berlaku. Okey, peristiwa ini kalau kamu lihat di Tanah Melayu, okey, pendudukan Jepun ini bermula pada 8 Disember 1941. Eh manakala untuk Sarawak dan Sabah bermula pula pada 16 Disember 1941. Okey, seterusnya. Okey, kenapa? Ha, kenapa Jepun nak uh, menduduki negara kita? Jadi di sini kita boleh lihat ada dua faktor kenapa? Eh, kenapa yang pertamanya adalah untuk memenuhi keperluan ekonomi. Okey, yang mana kita tahu eh, disebabkan oleh pembaharuan Meiji dan juga aa, dasar perluasan kuasa eh operasi ketenteraan okey Jepun dia nak cuba untuk mengeksportasi kekayaan sumber bahan mentah. Nah, tujuannya apa? Tujuan tujuannya adalah untuk memenuhi keperluan industri. Okey, tu yang aa, dan di situ kita lihat sasaran utamanya eh untuk memenuhi keperluan ekonomi ni adalah serawak As, kalau kamu tengok di kawasan Miri dan juga Luton, dia kaya dengan sumber minyak, Okey. Dan yang seterusnya kita lihat, kenapa dia buat juga sebabnya dia nak aa, memenuhi perancangan pembentukan lingkungan kesemakmuran Asia Timur Raya untuk kukuhkan ekonomi. Okey, seterusnya kita lihat. Eh kenapa sebabnya adalah untuk kepentingan ketenteraan. Okey, yang mana kita lihat negara kita ini berada di kedudukan yang strategik eh yang sesuai untuk memenuhi keperluan Jepun eh yang mana dengan penguasaan negara kita ini dia boleh membuka laluan eh laluan penguasaan telaga minyak di Sumatera. Okey, dan seterusnya boleh juga eh, membantu Jepun untuk melakukan penguasaan Pulau Bunio. Eh, tujuannya apa? Tujuannya untuk menjayakan operasi menaluki Pulau Jawa. Okey. Baik kelas. Seterusnya kita sambung. Okey, bagaimana? Ah maksudnya apa cara yang digunakan oleh Jepun? Okey kalau kamu lihat di sini di slide yang cikgu paparkan okey cara yang pertama adalah dengan menggunakan propaganda. Okey contoh apa dia? Contohnya semangat Asia. Okey Asia untuk orang Asia. Okey propaganda ni sangat pentinglah bagi Jepun untuk mempengaruhi penduduk di tanah Melayu eh dengan dengan adanya propaganda ini Okey secara tidak langsung kita tengok eh penduduk di tanah Melayu ni memberi sokongan kepada Jepun eh dalam usaha uh, untuk uh, membebaskan diri daripada penjajahan British. Okey. Yang kedua, kita tengok bagaimana eh Okey, yang kedua adalah melalui serangan kilat. Okey, apa itu serangan kilat? Okey, serangan kilat maksudnya adalah gerakan menyerang dengan kombinasi serangan daripada angkatan tentera darat, udara dan juga laut. Okey, jadi kamu boleh lihatlah ada yang datang dengan basika, dengan kapal terbang, dengan kapal dan juga dengan kereta kebal. Okey. Seterusnya, okey, kita tengok bagaimana Jepun boleh menduduki negara kita dengan dalam tempoh masa yang singkat. Okey, yang pertamanya dia membuat serangan ke atas tanah Melayu. Okey, jadi bila kamu lihat di slide yang cikgu paparkan ni ada peta kan? Ha, boleh lihat macam mana serangan dilakukan oleh Jepun. Okey. Yang mana kita lihat permulaannya Jepun melakukan pendaratan serentak eh? di mana? Okey, di pantai di pantai Kuala Pak Amak, Pantai Sabak, Kota Baru dan juga di Singora dan Patani Thailand. Okey dan daripada sinilah kita tengok Jepun merancang strategi yang sangat baik. Okey, yang mana daripada sini eh, mereka telah berpecah. Okey, yang mana yang eh, mendarat di Kota Baru, okey, mereka ni telah uh, mara ke selatan melalui jalan darat eh untuk menguasai negeri-negeri pantai timur. Okey, yang aa, mendarat di Thailand pula kita lihat mereka telah masuk ke Kedah dan pecah kepada dua kumpulan eh seperti mana yang pelajar lihat di peta yang cikgu paparkan ini. Okey, yang mana kumpulan yang pertama eh mereka telah bergerak ke Pulau Pinang dan seterusnya meneruskan kemaraan melalui pesisir pantai barat. Okey, manakala kumpulan ke yang kedua lagi Okey dia mengikuti jalan darat eh yang mana mereka telah menuju ke bandar-bandar utama negeri pantai barat. Okey dan dalam usaha uh, kemarahan tentera Jepun ini eh, pihak British cuba uh, menyekat eh, kemarahan Jepun eh, yang mana uh, British telah menghantar kapal perang British eh, iaitu Rippers dan juga uh, Prince of Wales. Okey tetapi kapal ni yang dihantar oleh British ni berjaya ditenggelamkan oleh tentera Jepun eh, di perairan Kuantan. Okey. Boleh kelas? Okey. Seterusnya, kita terus kepada Sabah dan Sarawak. Bagaimana pula dia menguasai Sabah dan Sarawak? Jadi kita tengok eh, tentera Jepun ni dia telah berlepas daripada Teluk Changran. Eh. Nah, Teluk Changran ni dia berada di mana? Eh. Dia berada di Vietnam kan dan seterusnya dia mendarat di Miri eh. membuat pendaratan di Miri. Okey daripada Miri ini kamu boleh lihat okey uh, sepasukan tentera okey telah mara menduduki kawasan Kuching dan Sibu okey dan satu lagi pasukan dia telah mara ke Sabah melalui Labuan. Okey dan seterusnya eh, mereka ni menduduki bandar-bandar utama. Dan dengan pendudukan di sendakan ini, eh, pelajar boleh lihat, ianya telah melengkapkan kempen serangan Jepun ke, ke atas Sabah. Okey, ha, jadi eh, cikgu harap pelajar boleh fahamlah bagaimana Jepun aa, melakukan perluasan kuasa ke negara kita. Okey, seterusnya. Okey, kita nak lihat pula. Aa, kita dah belajar tadi aa, dengan teknik 1H5W eh, berkenaan dengan bagaimana bila siapa okey jadi kita cuba lihat pula soalan yang berkaitan jadi untuk soalan ni cikgu lebih fokus kepada aa, soalan esei eh, yang mana selaraslah dengan aa, aa, format SPM terkini eh, KSSM. okey jadi pelajar boleh tengok eh soalan yang pertama Eh, mengapakah tentera Jepun menyerang negara kita? Okey, enam makah Jadi, penting bila kamu nak menjawab sesuatu soalan Pastikan kamu baca dengan teliti terlebih dahulu Okey, apa kata tugas? Apa kehendak soalan? Apa peruntukan makah? Eh, supaya kita dapat merancang uh, penulisan jawapan yang baik eh, Dan tak uh, membuang masalah Okey. Jadi kita tengok uh, contoh jawapan yang cikgu sediakan. Okey. Okey, ini contoh jawapan yang cikgu sediakan untuk soalan yang pertama. Okey. Pelajar lihat. Okey, Jepun menyerang negara kita kerana untuk memenuhi keperluan ekonomi. Okey. Jadi kamu lihat di sini cikgu highlight keperluan ekonomi. Jadi di situ dah dapat satu markah. Okey, seterusnya dengan mengeksploitasi sumber bahan mentah. Dapat lagi satu markah. Contohnya kan sumber minyak dapat tiga markah. Okey. Hal ini untuk memenuhi keperluan industri di Jepun. Lagi satu markah. Okey, ha, kita dah ada dah empat markah. Selain itu, ia juga disebabkan kepentingan strategi ketenteraan. Kan, faktor yang kedua. Okey, dapat lagi markah. Contohnya, penguasaan Singapura boleh membuka laluan penguasaan terhadap telaga minyak di Sarawak. Okey, jadi di sini kalau kamu tengok, eh, kita dah pun memenuhi kehendak soalan. Eh? dan poin yang kita bagi dah lebih daripada enam. Okey, itu cara yang betul lah untuk kita jawab soalan. Eh, pastikan eh uh, tengok kehendak soalan Kata tugas dan juga peruntukan makkah. Okey, next. Okey, kita tengok soalan yang kedua. Okey, soalan yang kedua ni dia aras yang sederhana lah eh. Maknanya kamu perlu membuat analisis eh sebagai contoh. Okey, jadi kita tengok contoh soalan yang kedua. Okey, bagaimanakah cara tentera Jepun menguasai negara kita. Ah ha, tadi kita dah belajar kan. Okey. Jadi tengok peruntukan markah adalah 6. Okey, maknanya sekurang-kurangnya kamu kena ada ah uh, dua ah tiga poin, okey. Ah uh, berserta dengan huraianlah untuk dapat markah ah uh, maksimum. Okey, kita tengok contoh jawapan yang cikgu sediakan. Okey. Raja boleh lihat eh. Jepun menguasai negara kita dengan cara menyebarkan propaganda satu makah. Eh, contohnya slogan semangat Asia satu makah. Okey, untuk contoh kalau kamu tengok propaganda ni dia ada banyak kan. Tapi dalam peperiksaan eh, contoh kalau kamu dapat bagi satu sudah memadai. Eh, sebabnya contoh dia hanya ambil kira satu saja. Eh, untuk sesuatu fakta yang kita kemukakan. Okey, contoh slogan Asia. Cukup. Okey, hal ini bertujuan untuk menunjukkan imej Jepun sebagai pembela negara Asia. Okey, imej Jepun. Lagi satu maka dan juga menanamkan semangat anti penjajah. Okey, dapat lagi markah di situ, kelas. Okey, seterusnya kita masuk fakta yang kedua. Okey, pelajar boleh gunakan perenggan dan buat perenggan yang kedua. Yang ni sangat penting ya kelas supaya uh, dia dapat membantu ataupun menarik perhatian pemeriksa kita eh. Uh, perlu buat uh, secara uh, tersusun eh sistematik. Okey selain itu Jepun juga menggunakan strategi serangan kilat eh? iaitu okey serangan kilat dapat satu maka Okey ia merupakan gerakan menyerang dengan kombinasi akatan tentera darat, udara dan laut eh di sini cikgu uh, coding dekat kombinasi. Okey maksudnya gabungan. Okey dapat lagi satu markah. Okey dan jika kita kira di sini uh, kita dah dapat memenuhi peruntukan markah yang diperlukan. Okey dan kalau pelajar uh, ada lagi uh, maklumat okey boleh juga uh, terangkan ataupun masukkan bagaimana Jepun menduduki uh, tanah Melayu eh seperti yang cikgu cakap tadi kan mendarak serentak okey yang tu pun kita boleh uh, jadikan jawapan untuk soalan yang kedua ini okey next yang terakhir ah ha? okey yang terakhir ni adalah uh, aras yang tinggilah untuk uh, pen apa peperiksaan SPM ya eh? iaitu soalan kebat eh? kemahiran berfikir aras tinggi Okey jadi seperti uh, yang kamu lihat di skrin yang cikgu ini okey ada soalan uh, yang berbunyi jika anda seorang pemimpin okey jelaskan tindakan yang anda akan ambil untuk mengelakkan negara kita terlibat dengan peperangan lapan makah okey yang ini uh, sama perlu buat uh, penelitian terlebih dahulu terhadap soalan supaya jelas Eh, apa kata tugas apa kehendak soalan apa subjek eh maksudnya uh, subjek ni pemimpin ke rakyat ke okey dan berapa peruntukan markah okey supaya jawapan kita nanti tidak Terpesong okey kita lihat contoh jawapan yang cikgu sediakan kepada uh, pelajar semua okey ini contoh yang cikgu sediakan okey Tindakan yang akan saya ambil sebagai pemimpin ialah meningkatkan hubungan diplomatik dengan semua negara. Okey. Okey, hubungan diplomatik, okey pelajar akan dapat satu markah. Okey, hal ini penting dalam usaha membina kepercayaan, keserasian dan juga keinginan untuk menjayakan sesuatu matlamat. Okey, kepercayaan, dapat satu markah. Okey. Bagaimana nak wujudkan ini? Okey, hubungan ini boleh diwujudkan melalui kerjasama ant kerjasama antarabangsa. Okey. Dalam aspek politik, ekonomi, mahupun sosial. Tamsenya. Okey. Ha, di sini cikgu buat kesimpulan kecil ataupun inference, eh. Okey, pelajar boleh lihat contoh yang cikgu berikan di sini. Okey, kesanan hubungan diplomatik ini mampu memberikan kebaikan satu sama lain dan mengekalkan kestabilan sesebuah negara. Okey, itu uh, contoh jawapan eh. Okey, kalau pelajar lihat kesemua kriteria yang perlu ada dalam penandaan holistik semuanya dah ada di situ eh. Fakta, huraian, contoh dan Ifran Okey, jadi untuk uh, soalan esay lapan markah uh, uh, Apa yang dicadangkan, uh, pelajar perlu buat dua set lah eh, Maknanya dua perenggan uh, Yang ni untuk uh, orang kata uh, sebagai uh, backup eh? Sekiranya jawapan kita ni, fakta kita ni kurang uh, relevan Jadi kita buat lagi satu perenggan Okey, uh, yang ni sangat penting Okey, yang ni pun selalu uh, menjadi persoalan Pelajar-pelajar di sekolah eh, perlu dua perenggan ke, tiga perenggan ke. Tapi yang kita cadangkan hanya dua perenggan lah. Okey, fakta satu, fakta dua. Okey, kita tengok fakta uh, yang kedua di sini. Okey, tindakan seterusnya ialah mengutamakan musyawarah dalam menyelesaikan masalah. Okey, dapat satu maka. Okey, hal ini sangat penting untuk memastikan kesepakatan dicapai bersama sehingga keputusan yang diambil dapat dilaksanakan dengan penuh rasa tanggungjawab. Okey di situ dapat lagi kesepakatan satu markah, rasa tanggungjawab satu markah. Okey cikgu bagi contoh. Sebagai contoh pelibatan Malaysia dalam konflik politik di Indochina melalui persatuan negara-negara Asia Tenggara. Okey ataupun ASEAN. Okey, yang ni satu lagi makah kamu dapat eh, untuk contoh. Okey, dan yang terakhir adalah kesannya eh, iaitu ifran, kesimpulan kecil. Okey, hasil keputusan yang diambil ini menguntungkan semua pihak dan mampu menjaga keamanan dunia. Jadi bila kita total semua fakta-fakta yang kita kemukakan ni dah lebih daripada 8. Kan? Ha, ini adalah cara yang paling Baik, eh untuk pelajar jawab soalan kebat bahagian esei. Okey. Jadi uh, Cikgu rasa cukup dulu setakat ini eh sebagai kesimpulannya apa yang Cikgu harapkan dengan perkongsian yang Cikgu bagi hari ini uh, uh, dengan konsep 1H5W okey pelajar dapat menguasai dengan baiklah eh subtopik 3.5 eh faktor kedatangan Jepung eh, yang umumnya kita tengok faktor dia ada dua sahaja eh, tak perlu pening kepala dua sahaja iaitu memenuhi keperluan ekonomi dan juga kepentingan strategi ketenteraan ok jadi cikgu rasa cukup dulu setakat ini kita jumpa lagi di lain hari di lain waktu ok sekian terima kasih jumpa lagi